Kita jadikan dakwa kita seperti bahan lelongan. We give it to the highest bidder. Siapa bid paling tinggi, kita buat cara tu. Apa kecabaran dia tu? Prinsip iaitu ditawarkan wang ataupun ditarik tiada wang. Sebenarnya kalau lihat dalam mengikut pengalaman kami, kedua-duanya kami hadapi. Bila memulakan NGO, maka cabaran yang pertama sudah tentu adalah takut tak ada duit. Tetapi waktu yang sama kita sedang berfikirkan tentang kelangsungan dakwah. Adakah kita perlu ada prinsip sebelum kita mula mencari duit ataupun kita cari duit dengan membelakangkan prinsip ataupun tak adakan prinsip. Ya, kita bergerak seiring dengan wang. Di mana angin tiup kita, kita pergi. Jadi seperti lalang. Jadi bila lihat dari situ, first cabarannya adalah takut tak ada duit tu. Sebab kita ada kelangsungan, kita nak meneruskan dakwah, kita ada kaki tangan yang perlu dibayar, ada bil bil yang perlu dibayar. Takut tak ada duit di situ. Dan itu antara cara, cabaran dia adalah bila kami lihat apa prinsip yang kami perlu letak. Mendahulukan prinsip ataupun mendahulukan wang dan kita cerita prinsip kemudian berbandukan kepada orang yang memberi wang. Dia seperti kita jadikan dakwah kita seperti bahan lelongan. We give it to the highest bidder. Siapa bid paling tinggi, kita buat cara tu. Dan perkara ini pernah berlaku tanpa disebut secara spesifik. Ada penyumbang kami yang setelah melihat kami lebih lantang, bersuara dalam isu-isu semasa dan sebagainya, tanpa terlibat langsung dalam politik. Jadi mereka rasa kurang selesa. Dan memberikan seperti nasihat tapi sebenarnya nasihat tu kita lah double meaning tu. Jadi kata you lebih baik fokus pada dakwah jangan cakap pasal politik lah jangan cakap pasal benda lain, jangan cakap pasal benda ni. Now, dia memberikan indikasi kepada kami bahawa you continue nak bercakap, kami tak akan bagi duit kat you. In which bagi saya prinsip saya adalah, jika orang tu ikhlas nak bagi duit, dia mesti tahu apa yang kami dah buat dan apa yang kami akan lakukan. Selagi mana tak bercanggah dengan Quran dan Sunnah, maka dia perlu support. Tapi kalau dia tak nak support, kami melihat bukan kerugian pada diri kami. Itu dalam bab tak ada duit. Tapi pada waktu yang sama, kami juga ditawarkan wang bukan untuk mengu mengubah prinsip dan saya mahu melihat mereka ni ada niat yang baik. Iaitu contoh saya secara peribadi dijemput untuk bertemu dengan seseorang VVVIP. Bila berjumpa, ditawarkan bangunan di tengah bandar Kuala Lumpur. Jadi saya kata, ini untuk apa ni? Dan dia kata, ok yang ini sebenarnya, ok kalau you ambil ni, ok you, akan, you perlu buat ni lah. Makanan untuk gelandangan. Yang waktu itu bukan merupakan fokus kami hatta hingga hari ini. Bukan kepakaran kami. Dan kami lebih suka, biarlah orang lebih pakar buat kerja tu. Jadi kami tolak. Dan kita boleh bayangkan eh, kalau bangunan di tengah bandar Kuala Lumpur tu berapa? Berapa juta Jadi itu satu. Kami tak terima. Sampai hari ini kami tak ambil. Dan kami juga ditawarkan 2 juta ringgit. Dengan syarat, jangan buat ini. Niat dia mungkin baik, dia nampak okey. Dari sudut bisnes, kalau you terus cakap macam ni, akan mengakibatkan you akan terlibat dalam masalah dan sebagainya. Tapi dengan syarat dia nak bagi 2 juta tu, you stop cakap pasal benda ni. Saya pula terfikir, kalau lah saya sebagai pendakwa, saya sepatutnya membawakan seperti tadi surah kosa surah 28 ayat 87. Jangan membiarkan mereka menghalang kita menyampaikan firman Allah SWT. Jikalau saya perlu bercakap mengikut orang yang memberi duit, jadi sebenarnya saya ni pendakwa menyeru ke pada Allah ataupun mencari keredaan manusia siapa bagi saya duit saya bercakap walaupun ada orang kata tak apalah bro ambil lah duit tu dulu lepas ambil duit you buat tak buat duit dah dalam poket well itu nampak perspektif yang nampak cedik tapi sebenarnya adakah itu jawapan yang saya nak bagi pada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat iaitu saya dah ambil duit dah lah saya ambil duit orang amanah tak dilaksanakan pula menipu dia pula jadi bagaimana dengan prinsip kehidupan tu semua cabaran ini antara duit dengan duit tetapi ultimately bila fikir balik kenapa nak membentingkan duit sangat sedangkan kita berdakwah ni dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa ada tiga golongan yang nescaya Allah pasti akan bantu. Iaitu golongan yang bernikah kerana Allah nak elakkan zina. Seorang hamba yang ingin membebaskan dirinya dan orang yang berjihad fisabilillah. Yang saya risau bukan tak ada duit. Yang saya risau adalah saya cukup ikhlas tak untuk melayakkan saya tergolong dalam golongan ni.